Selamat pagi semua. Terima kasih kerana mengikuti kebaktian online kita pada pagi ini. Penyertaan anda semua tidak pernah sia-sia apabila kita mendekat pada Tuhan melalui firman-Nya. Pada minggu lepas kita telah mendengar firman Tuhan disampaikan oleh Brother Serit bertajuk Tuhan yang Perkasa daripada rujukan Wahyu bab yang pertama ayat 9 hingga 20 dari siri gereja mengatasi yang pertama. Terdapat 3 perkara yang diajarkan pada minggu lepas, iaitu mendengar suara, melihat kemuliaan dan tersungkur di kaki Yesus. Pada minggu ini, kita akan meneruskan siri gereja yang mengatasi yang bertajuk Kasih yang Kuat daripada rujukan Wahyu bab yang kedua ayat 1 hingga 7. Kasih yang kuat seperti dari mula, iaitu kasih yang anda miliki pada mulanya. Mari kita sama membaca daripada Wahyu bab yang kedua ayat 1 hingga 7. Ayat yang pertama, tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Efesus. Inilah firman dari Dia yang memegang ketujuh bintang itu di tangan kanannya dan berjalan di antara ketujuh kaki dian emas itu. Aku tahu segala pekerjaanmu, baik dari payahmu maupun ketekunanmu. Aku tahu bahawa engkau tidak dapat sabar terhadap orang-orang jahat, bahawa engkau telah mencobai mereka yang menyebut dirinya rasul, tetapi yang sebenarnya tidak demikian, bahawa engkau telah mendapati mereka pendusta. Dan engkau tetap sabar dan menderita oleh kerana namaku, dan engkau tidak mengenal lelah. Namun demikian aku mencela engkau kerana engkau telah meninggalkan kasihmu yang semula. Sebab itu ingatlah betapa dalamnya engkau telah jatuh. Bertobatlah dan lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Jika tidak demikian, aku akan datang kepadamu dan aku akan mengambil kaki dian dari tempatnya jikalau engkau tidak bertobat. Tetapi inilah yang ada padamu, iaitu engkau membenci segala perbuatan pengikut-pengikut Nikolaus yang juga aku benci. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, dia akan kuberi makan dari pohon kehidupan yang ada di Taman Firdaus Allah. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, kami berdoa supaya Engkau mempersiapkan umat-Mu yang mendengar firman Tuhan ini. Kami percaya setiap firman Engkau memang diilhamkan untuk mengajar, menyatakan kesalahan, baiki kelakuan dan mendidik dalam kebenaran, agar setiap umat kepunyaan-Mu akan dipelengkapi untuk setiap perbuatan yang baik. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Yesus akan kembali lebih cepat daripada yang kita sangka, dan Dia mahu setiap gereja dan individu berdiri teguh. 7 bintang dan 7 kaki dian emas itu mewakili gambaran umum tentang setiap gereja, dan Yesus berjalan di antara ketujuh kaki dian emas itu. Kata-kata Yesus ini kepada gereja-gereja adalah relevan pada masa ini, seperti ketika Rasul Yohanes menulis Wahyu ini, dan dia mengandungi pujian dan teguran. Tetapi yang paling penting ia adalah dorongan bagi gereja-gereja untuk menjadi pemenang, yaitu semasa kita menantikan kedatangan Mesias kita yang dimuliakan, Tuhan Yesus Kristus. Kasih yang semula, kasih yang anda miliki pada mulanya, ia adalah kasih yang kuat seperti dari mula. Saya masih ingat lagi waktu saya Kristen yang muda, bagaimana saya menangis dengan air mata kegembiraan untuk pengampunan dosa saya. Saya masih ingat lagi malam-malam saya terjaga berdoa dan membaca Alkitab. Dan saya masih ingat lagi apabila ada minggu doa dan puasa, jemaat Allah akan berkumpul beramai-ramai di kedai makan pada waktu malam, sebelum meneruskan doa pada waktu malam sehingga pukul 12.30 malam di gereja. Tetapi apabila kita meningkat dewasa dan ketika kita melalui berbagai cabaran hidup, kesibukan hidup, seperti musim pandemik seperti ini, banyak perkara yang perlu kita selesaikan. Kasih kita pada Tuhan dan satu sama lain boleh menjadi dingin, dan tanpa kita sedari. Dari segi luaran kita masih sibuk seperti biasa, melayani Tuhan, mengadakan pertemuan dan melakukan banyak perkara untuk Yesus. Tetapi sebenarnya ini telah menjadi rutin, dan kasih yang dahulunya berkobar-kobar kini sudah menjadi dingin. Jadi hari ini kita bercakap tentang kasih yang semula. Ia adalah bicara hati ke hati dengan Yesus tentang keadaan kasih kita. Saudara-saudari, Efesus adalah kota metropolitan yang terkenal sebagai pusat perdagangan dan menjadi tumpuan orang ramai, termasuklah orang-orang yang tidak percaya. Di sanalah Paulus menginjil dan membangunkan gereja Efesus. Di sini jemaat Efesus berjerih payah, bertekun melayani Tuhan. Mereka juga tidak sabar terhadap orang-orang jahat dan sentiasa berwaspada serta mencobai mereka yang menyebut dirinya rasul supaya mereka tidak disesatkan. Mereka bersabar, menderita oleh kerana nama Yesus dan tidak mengenal lelah. Namun demikian, Yesus mencela mereka. Kerana apa? Kerana mereka meninggalkan kasih mereka yang semula.
Ti Jakub ibannya madah Jesus berjakub ngelaban sidak. Laban sidak udah ngelengkak ke pengerinduk ti terubah. Ngelengkak ke pengerinduk ti terubah. Kasih yang semula. Pengerinduk ti terubah. Matius 22 ayat 36 hingga 40. Guru, hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat? Jawab Yesus kepadanya, kasihlah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akal budimu, dan itulah hukum terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua, yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Pada kedua hukum ini tergantung seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Saudara-saudari, perintah yang utama bermula dengan mengasihi Tuhan Allah kita dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap akalmu. Dan yang kedua, mengasihi sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Namun sekian lama kita menghampiri zaman akhir, ramai kita yang telah meninggalkan kasih kita yang semula. Apa yang Yesus peringatkan kepada muridnya tentang zaman akhir? Kita lihat dalam Matius 24 ayat 10 hingga 14. Dan banyak orang akan murtad, dan mereka akan saling menyerahkan dan saling membenci. Banyak nabi palsu akan muncul dan menyesatkan banyak orang. Dan kerana makin bertambahnya kedurhakaan, maka kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan Injil kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Sesudah itu barulah tiba kesudahannya. Saudara-saudari, ayat di atas menyebut tentang kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin. Maksudnya suhunya sudah dingin dan jadi sejuk. Jadi bagaimanakah suhu rohani kita akhir-akhir ini? Suhu rohani kita diukur dengan keadaan kasih kita yang semula. Bagaimanakah kasih semula kita? Kita tahu bahawa perintah yang utama bukan hanya mengasihi Tuhan, tetapi mengasihi sesama manusia seperti diri kita sendiri. Yohanes menulis tentang kasih demikian, bahawa bagaimana kita boleh mengatakan kita mengasihi Tuhan dan tidak mengasihi saudara-saudara kita. Jadi apabila kita bercakap tentang kasih semula, ia adalah konteks perintah yang utama. Kasih pada Allah, kasih kepada manusia. Kedua-duanya adalah saling berkaitan dan saling memperlengkapi. Apa yang Yesus perkatakan pada jemaat Efesus juga untuk 6 gereja lain, seperti kita yang mau mendengar dan menurutinya juga. Seperti dalam buku Wahyu bab yang pertama ayat 3 ini, kata, berbahagialah ia yang membaca dan mereka mendengarkan kata-kata nubuat ini, dan mereka yang menuruti apa yang ada tertulis dalamnya, sebab waktunya sudah dekat. Terdapat 4 perkara yang Yesus perkatakan tentang gerejanya daripada Wahyu 2 ayat 1 hingga 7. Yang pertama, Yesus mengasihi gerejanya. Yesus mengasihi kita dan dia hadir bersama dengan kita. Dalam ayat yang pertama, tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Efesus, dan inilah firman dari dia yang memegang ketujuh bintang itu di tangan kanannya, dan dia berjalan di antara ketujuh kaki dian emas itu. Jadi dia maha hadir dan berkuasa. Dia memegang dan memelihara kita. Gereja seperti kaki dian emas yang menerangi dunia. Dia mau kita untuk mengasihi gerejanya juga. Ada 3 cara untuk kita mengasihi gereja. Yang pertama ialah melayani dalam gereja. Yang kedua, mendorong satu sama lain. Yang ketiga tu mengutamakan pekerjaan Tuhan. So 3M, okay? Melayani, mendorong dan mengutamakan kerajaan Tuhan. So yang kedua, Yesus tahu tentang gerejanya. Dalam ayat yang kedua, aku tahu segala pekerjaanmu, baik jerih payahmu maupun ketekunanmu. Aku tahu bahawa engkau tidak dapat sabar terhadap orang-orang yang jahat, bahawa engkau telah mencobai mereka yang menyebut dirinya rasul. Tetapi yang sebenarnya tidak demikian, bahawa engkau telah mendapati mereka pendusta. Dan engkau tetap sabar dan menderita kerana namaku, kerana engkau tidak mengenal lelah. Yesus tahu tentang pekerjaan baik jemaat Efesus. Mereka berjerih payah, mereka bertekun, sikap tidak bertoleransi terhadap orang-orang jahat, termasuk Nikolaus, nabi palsu yang diuji. Namun Yesus juga tahu keadaan yang tidak baik, iaitu mereka meninggalkan kasih mereka yang semula. Yesus mengetahui keadaan sebenar setiap gereja, dan dia berbicara pada setiap gereja secara pribadi dan khusus. Yesus mengenal domba-domba dengan cara yang sama juga. Kita juga digalakkan untuk mengenal dan mengambil tahu tentang ahli kumpulan LG kita ataupun unit kita, seperti Yesus mengenali kita secara pribadi. Oleh itu, saudara-saudari, ambil masa untuk kita hubungi, untuk kita mesej ahli kumpulan kita, dan juga berdoa juga untuk mereka. Amin. Jadi, bagaimanakah gereja di Efesus kehilangan kasih semula? Ianya tidak pernah berlaku dengan segera dan sengaja begitu. Ia berlaku perlahan tanpa kita sedari. Ada 3 sebab orang kehilangan kasih yang semula. Yang pertama tu,
dosa, perbuatan yang tidak bertobat walaupun dia tahu ianya salah. Yang kedua, mengejar perkara duniawi seperti kekayaan, keseronokan, judi. Sekarang sudah banyak ada judi online. Menjauhi ajaran Alkitab, tidak mau bertumbuh menjadi Kristian yang matang. Jadi dosa, mengejar duniawi dan juga menjauhi ajaran Alkitab ini membuatkan orang hilang kasihnya yang semula. Jadi aktiviti juga boleh menyebabkan kita kehilangan kasih semula pada Yesus. Seperti jemaat di Efesus, mereka penuh dengan aktiviti dan kerja keras melayani Tuhan. Namun akhirnya masih ditegur oleh Yesus. Keaslian dalam doktrin juga boleh menyebabkan kita kehilangan kasih semula pada Yesus. Jemaat di Efesus begitu waspada dengan keaslian doktrin sehingga mereka dapat membezakan guru-guru yang palsu dan bagaimana menangani isu ini. Namun masih juga dicela oleh Yesus. Aktiviti dan keaslian doktrin seharusnya bermula daripada keintiman dan juga kesungguhan kita pada Yesus. Gereja Efesus juga sangat berhati-hati untuk tidak membiarkan hidup mereka dikawal oleh orang lain seperti Niklaus. Saudara-saudari, kita juga tidak harus menyembah ataupun mengikuti pendakwah popular yang berkarisma dan membiarkan hidup kita dikawal oleh orang lain. Kita harus memandang pada Tuhan Yesus Kristus sebagai penulis dan juga penyempurna iman kita. Yang ketiga, Yesus menasihati gerejanya. Yesus menegur dan menyelesaikan keadaan jemaat di Efesus dalam ayat 4. Namun demikian aku mencela engkau kerana engkau telah meninggalkan kasihmu yang semula. Sebab itu ingatlah betapa dalamnya engkau telah jatuh. Bertobatlah dan lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Jika tidak demikian, aku akan datang kepadamu dan aku akan mengambil kaki dianmu dari tempatnya jika engkau tidak bertobat. Yesus yang mengetahui dengan jelas keadaan hati jemaat Efesus juga tahu keadaan hati kamu dan saya pada pagi ini, saudara. Tetapi berita baiknya, Yesus yang tahu penyelesaian untuk jemaat Efesus juga tahu untuk menyelesaikan keadaan hati kita juga. Oleh itu, dengarkan nasihat Yesus untuk kita semua. Amin. Jadi Yesus menasihati 3 perkara untuk mereka. Yang pertama, ingat kembali. Yesus mau jemaat Efesus ingat kembali tentang betapa dalamnya mereka telah jatuh. Mengingat kembali betapa mereka pernah bersungguh-sungguh untuk mengenal, untuk mengasihi dan melayani Yesus pada satu ketika dahulu. Dan dibandingkan dengan keadaan sekarang, pada saat mereka telah meninggalkan kasih mereka yang semula. So yang kedua itu bertobat. Maksudnya ubah kembali cara kita berfikir, menganggap keintiman dengan Yesus dan kasih kita padanya sebagai keutamaan kita. Kita tidak harus bezakan kasih kita pada Tuhan dengan kasih pada saudara kita. Kita sepatutnya menjadi matang rohani dan masih mempunyai kesungguhan seperti yang kita lakukan pada mulanya. Kesungguhan kita mungkin sudah berubah. Mungkin kita pernah menyatakan sangat mengasihi Yesus. Tapi bagaimana sekarang, saudara? Adakah kita mampu untuk mengatakannya? Mungkin kita telah menjadi sangat selesa ataupun konservatif, ikut aturan sahaja dan tanpa ekspresi. Mungkin kita telah mengutamakan melayani Yesus seperti Marta dan telah lupa bagaimana rasanya duduk tersungkur di kaki Yesus seperti Maria. Ataupun mungkin kita seperti Petrus yang mengetahui kita telah mengkhianati Yesus dalam beberapa hal dan menjadi kecewa dengan diri sendiri dan memutuskan untuk kembali kepada kehidupan lama. Saudara, Yesus akan datang kepada kita seperti ia datang pada Petrus dan bertanya pada kita, adakah kita mengasihi dia lebih pada semua ini, dan dia akan memerintahkan kita untuk beri makan dombanya dan jaga anak dombanya. Saudara-saudari, bertobat dengan ubah kembali pemikiran kita, belajar daripada kejatuhan dan elakkan mengulangi kesilapan yang sama. Lakukan semula. Yang ketiga, lakukan perkara yang kita lakukan pada mulanya ketika kita penuh kasih pada Tuhan. Perkara yang indah tentang kasih Tuhan adalah kasihnya yang kuat dan tidak pernah pudar. Ia sentiasa baru setiap pagi, konsisten, tidak pernah berubah. Namun kita tahu kasih kita pada Tuhan yang selalu berubah. Seperti ombak laut yang ada pasang dan surut. Seperti roller coaster yang ada turun dan ada naik. Lebih lagi waktu sekarang apabila kita menghadapi pandemik, kita ada swab test, kita ada PKP, kita ada kuarantin dan sebagainya. Sewaktu pertama kali saya di kuarantin kerana first contact pada bulan Julai yang lepas, perasaan saya bercampur-campur. Ada suka, ada duka, ada sayang, ada benci. Saya rasa terasing dan terpenjara. Dan masa berlalu begitu perlahan sehingga saya ragu-ragu dengan janji Tuhan. Tetapi
setiap kali perasaan itu datang, saya akan cepat-cepat bertobat dan saya akan lakukan semula apa yang pernah saya lakukan, iaitu doa dan menyembah Tuhan. Dan Tuhan tidak pernah menghampakan saya. Setiap kali saya berdoa dan menyembah Tuhan, Tuhan akan membangunkan hati saya dan kesungguhan saya untuk Dia. Amin. Jadi saudara-saudari, kasih kita mungkin boleh berubah, namun kasih Tuhan tidak pernah berubah. Walaupun zaman berubah, walaupun kerajaan berubah, tapi kita sentiasa ingat, kita bertobat, lakukan semula. Tiko ibanya kingat ke penyauh nuan udah labuh, nesalati ke dosa alu kerja baru pengawak manah tik terubah. Kingat ke penyauh nuan udah labuh. So yang keempat, Yesus berjanji pada gerejanya, iaitu hak untuk makan daripada pohon kehidupan. Kristus sangat mengasihi kita sehingga Ia menyerahkan nyawanya kepada kita agar kita dapat menikmati kehidupan yang kekal bersama dengannya. Yesus bertegas dan menggalakkan kita untuk menang. Dalam ayat 7, siapa yang bertelinga hendaklah yang mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, dia akan kuberi makan daripada pohon kehidupan yang ada di Taman Firdaus Allah. Jadi kemana kita hendak pergi dari sini? Keintiman kita dengan Yesus, kesungguhan kita untuk Yesus, pelayanan kita untuk Yesus, dan kesucian kita untuk Yesus. Saudara-saudari, Yesus tahu apa yang berlaku dalam hidup kita, dan Yesus mahu kita menjadi pemenang. Dalam keibadah Tuhan nemu tai-tai nyadi buat penghidup kita. Tuhan dekat kita menang atas semua penanggul tinuntung kita. Kembalikan kasih-Mu seperti pada mulanya. Luangkan masa dalam jadual harian kita untuk pribadi dengan Yesus. Biarkan kesungguhan kita untuk Yesus berkobar-kobar kembali. Apabila kasih kita untuk Yesus berkobar-kobar kembali, maka kasih kita pada keluarga, untuk anggota gereja, rakan sekeluarga kita, jiran kita akan kembali seperti semula. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, kami bersyukur kerana firman Engkau cukup agung untuk kami bertobat dan melakukan kembali kasih kami yang pernah berkobar-kobar satu ketika dulu. Dan kami percaya kehadiran dan bicara Yesus kepada jemaat Efesus dan 6 gereja lain dan cukup jelas untuk kami bertobat dan untuk kami lakukan semula apa yang telah kami lakukan, iaitu mengembalikan keintiman, mengembalikan kesungguhan, pelayanan dan kesucian kami untuk Yesus. Karena akhirnya segala kuasa dan kemuliaan hanya bagi Engkau Tuhan Yesus. Tuhan, kami berdoa supaya Engkau menyatakan kasih karunia-Mu pada jemaat-Mu saat mereka menghadapi kesukaran dalam kehidupan mereka. Bahawa Engkau akan menghulurkan tangan-Mu dan akan memberikan pertolongan mereka yang terkesan kena penyakit, yang mungkin kehilangan orang yang disayang, pendapatan ataupun kehilangan pekerjaan, kesusahan kerana ada beban kerja, ataupun kesibukan beban keluarga mereka di tempat kerja kerana ada norma baru semasa endemik ini. Kami minta semuanya ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih kerana setia menyertai kebaktian online kami sehingga akhir. Sekiranya anda terdorong dengan firman ini, anda boleh share link ini dengan keluarga anda, kawan-kawan di tempat kerja ataupun jiran di tempat anda tinggal. Sekian, terima kasih. Tuhan memberkati semua.